Baik kawan-kawan, selamat datang balik ke vlog saya. Okey, hari ini saya terima satu parcel. Haha, ini benda yang paling best. Jom kita tengok. Okey, kita buka benda ini dulu. Okey, kita buka. Ayuh, ni suara macam ni. Okey, benda ni saya order dari China. Okey, ini sport rim dengan tire. Okey, ini sebenarnya untuk kereta saya ni. Kalau korang nampak, tayar dia sudah hancur. Okey, so saya dapat ini dari China. Sport rim lah. Oh. Okey, cun-cun. Oh, dia besar sikit. Okey. So, hero untuk video hari ini adalah benda ini. Wow, nampak tak? Apa ni? Tulisan Cina, Mitsubishi Evolution 3. Saiz dia 1/32. So, semua dia tulisan Chinese lah. Okay. So, pintu boleh buka, steering boleh pusing, bunyi, lampu, ada suspension. Okay, kita buka dulu. Sangat cantik deh. Sangat cantik deh. Yellow. Yellow. Oh my god. Wow. Wow. Okay, buka dia punya plastik. Okay, so ini dia Mitsubishi Evolution 3 warna yellow. Saya paling suka warna yellow sebab Jackie Chan punya movie lah. Cuma belakang dia tak berapa ikut Evo 3 yang sebenarnya lah lampu dia terutamanya. Tetapi depan dia memang cantik, terutamanya bumper ni cantik sangat. Nampak benar dah. Okey, semua boleh buka. Bonet dia keras sikit. Okey. Engine dia 4G63 turbo. Alright. Okay, bonet belakang boleh buka. Okey, harga untuk Evo 3 ini sebenarnya pun kalau dalam China Yen dia 83. So convert ringgit RM55. Tetapi kalau tambah shipping dia 17 ringgit. Alright, ini saja untuk video hari ini. Jumpa lagi. Bye.